GE14, yeah, you were part of history when you helped bring down the government of UMNO Baru BN. But that victory was very short-lived. Now, in your opinion, what is the problem? Is it the Malaysian public or what? Masalah dengan apa? Well, we had Sheraton move. Yeah, and then people were saying, oh, 22 months, you can't do everything. Of course they can't do everything in 22 months. So who is at fault? Are we expecting too much? Sorry. Tak. Aku rasa kita yang bawa perubahan ni kan. Yeah. Kita tak ada apa-apa loyalty kepada mana-mana parti. Ya, betul kita tumbangkan rejim. UMNO Barisan Nasional yang dah memerintah selama 61 tahun kan. Sebab kita dah fed up lah. Sebab memang dia orang memang korup lah. Terbukti mereka korup dan terbukti mereka memang nak jahanamkan negara kita lah. Jadi rakyat kan beramai-ramai undi untuk buang parti UMNO Barisan Nasional dan pilih parti baru ni dengan harapan parti baru ni akan perform lebih bagus daripada rejim yang lama lah. Ya. Hmm. Ha, jadi mesti dah tentu ada banyak ekspektasi lah. Hmm. Dan tentu memang kita akan harapkan parti baru ni untuk tunaikan apa-apa manifesto dan perubahan yang mereka nak lakukan lah. Ya. Jadi bagi aku, mereka yang mengkritik kerajaan baru ni pun kan, bukannya tak valid kritikan dia orang. Ha, memanglah macam you punya point kan. Ha, negara ni dah dijahanamkan selama 60 tahun. Kau nak harap miracle apa kan yang berlaku dalam masa 1-2 tahun. Ya? Tapi pada masa sama, reform yang dilakukan aku rasa perlu nampak lah. Ya? Dan mereka menuju ke arah perubahan yang mereka janji nak buat. Ya? So aku rasa yang... Sebab masa zaman Pakatan Harapan pun, ya, aku tak stop aku punya kritikan melalui satira. Aku masih terus kritik Perdana Menteri masa itu Mahathir. Ya. Hmm. Tapi cuma perbezaannya ialah sepanjang pemerintahan Pakatan Harapan yang 22 bulan ni, aku hanya kena panggil pergi balai polis satu kali je. Tapi bukan sebab karya satira aku. Sebab ya, apa? Kerana aku terlibat dalam satu forum. Okay. Ya, yang... ada orang melaporkan laporan polis, ya aku kena soal siasat dia. Ya, itu je. Ya. Tapi tak pernah kena soal siasat, kena tangkap ataupun kena dakwa kerana karya-karya satira aku yang mengkritik pemimpin-pemimpin Pakatan Harapan lah. So itu satu perubahan yang aku nampak lah. Ya. Tapi kalau kau tanya aku what went wrong, tak sempat lah. Ya, sebab kerajaan ni tak sempat... Tak sempat memerintah untuk term yang penuh, full term kan. Jadi ini semua ni mainan politik lah. Dekat Malaysia ni bila sepanjang masa orang nak berpolitik, sepanjang masa dia orang nak cuba rampas kuasa. So ini hanya menunjukkan betapa rakusnya ahli-ahli politik ni untuk dapatkan kuasa lah. Dan langkah Sheraton ni adalah salah satu bukti benda tu lah. Jadi, your nasihat untuk PRU15? Nasihat kepada siapa? Pada rakyat. Because now, diorang dah putus asa. Diorang betul yang tak nak vote. And to not vote is very dangerous. Because it creates a vacuum and then you have all sorts of funny tricks happening. Ya, aku rasa yang pentingnya, yang penting ialah jangan tunggu pilihan raya. Untuk betul. Engkau menjadi citizen yang aktif. Ya. Pilihan raya, mengundi semasa pilihan raya ialah the minimum yang kau boleh buat. Jangan fikir, oh sebab kau mengundi, kau buat sesuatu yang sangat hebat lah kan. No. Itu paling minimum kau boleh buat lah mengundi kan. Yang perlu dibuat ialah antara pilihan raya tu. The 5 tahun gap antara pilihan raya 14 dengan 15 kan. Apa yang kita buat sekarang. So you nak nampak perubahan,
you kena be more active lah. Look, yeah. Create awareness. Create awareness, yes. Yeah. Speak to your friends, talk about sensitive issues, stuff, simple stuff like yeah. that. Yeah, exactly. Yeah, guna your WhatsApp group lah kan. Yeah. So, tak payah nak reach besar kan. Yeah, reach true. People yang around you lah. Reach yeah. your family members lah. Yeah, reach your friends so lah. So, it's very simple stuff but very effective. Yeah, stuff. It's important for untuk setiap orang ya atas kapasiti masing-masing untuk terlibat sama. Yeah. Untuk push. Membawa perubahan yeah. Yeah, yang kita nak nampak. Yeah. So it's not necessary to go out and protest on a march or anything. Kalau you boleh, kalau you boleh join, join lah. Kalau you tak boleh join, you support the protesters lah. Yeah. Ha, sebab the protesters, of course, dah tentu akan ada risiko kena tangkap, ya, kena lock up, kan? Ha, you for those people yang tak join the protest, you can amplify their voices. Yeah, yeah, yeah. Okay. Share dengan on your social media pasal why are they protesting. Yeah. Yeah? Share your art. Ah, or share your art lah and support the ones that are fighting. Yeah. That are on the streets. Yeah. That are on the ground doing join the forums. Work. Yeah. So, jadi bagi aku macam aku cakap tadi lah kan. You tak payah buat apa aku buat. You tak payah risk diri kau kan. Expose diri kau kepada risiko kena sewa-sewa, kena tangkap. Leave that to me lah. But what you can do ialah whenever orang macam aku ataupun orang lain kan kena tindas, kena tangkap, the least that you can do ialah untuk show solidarity. Mm-hmm. Yeah, show solidarity dengan orang yang ditindas sebab untuk seorang yang pernah kena duduk lock up kan moral support walaupun banyak orang fikir lah moral support apa benda kan you just air ludah je kan but untuk somebody yang dekat bawah kena pijak, duduk lock up kan. Untuk aku tahu ada orang luar kat luar sana yang kisah. Ya. Yang bersama aku walaupun aku kena lalui semua benda ni, tapi dekat belakang aku ada ramai yang support, yang tunjukkan solidarity kan. Itu bagi aku semangat untuk terus melawan. So it's very very effective. So it's very very good for important good. Untuk kita sokong aktivis-aktivis ya mereka yang risk ya diri diorang untuk melawan so supaya sebab apa-apa perubahan yang akan berlaku kita akan nikmati bersama apa dan kita mainkan peranan masing-masing lah so solidarity aku mainkan peranan aku sebagai mereka grafik satiris untuk highlight issues and you mainkan peranan you untuk bangkitkan kesedaran lah and mengikut you punya capacity lah you boleh menulis you tulis you boleh melukis you lukis you boleh tulis lagu you tulis lagu do whatever you can you boleh share articles lah you do that so jadi kita semua perlu mainkan peranan yang lebih aktif in between elections lah kan not just focus kepada pilihan raya je. Kalau anda suka video saya sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.